Syaril, orang yang sama yang semalam di parlimen cakap bahawa kita nak ada reformasi institusi, memisahkan tugas peguam negara, Attorney General, dan juga pendakwa raya, Public Prosecutor. Tetapi orang yang sama tahun lepas cakap bahawa peguam negara mestilah orang Perdana Menteri. Ya, satu ucapan yang baik dan antara yang terbaik lah yang saya sempat mendengar dalam tahun-tahun kebelakangan ini, itu kita kena akui. And because bukan dari segi penyampaian tetapi dari segi isi itu sendiri. Adakah KJ pernah dapat invitation direct daripada PMX untuk join kerajaan ataupun PKR? Saya rasa perbincangan yang sulit ni, okay, biarlah dia kekal, gotcha, sulit. Okay. Saya rasa kalau kita melenting saja bila saya bagi cadangan dan tidak melihat bahawa ini adalah bom jangka, ticking time bomb, yang kalau kita tak buat sesuatu akan betul-betul menghimpit ruang perbelanjaan kerajaan untuk membina sekolah, membina hospital, klinik. Maksud saya mungkin manager ataupun dalam kes ini Perdana Menteri perlu diberikan masa dan ruang, tetapi watak-watak yang di bawah PM itu. Well, your analogy is on point today. Tapi saya rasa Syaril, come on, let's be real lah dari segi manifesto ni. Saya rasa kalau kita letak kawalan merokok dalam manifesto diserahkan kepada pengundi untuk buat keputusan, itu tidak akan menjadi poin yang besar. Tapi satu lagi isu yang belum lagi diselesaikan adalah macam mana sampai tahap ini. Betul. Ini poin dia. Ya. Sebab sebelum ini LCS ini digunakan oleh mereka yang sekarang ni berada duduk di dalam jemaah menteri sebagai modal untuk menang undi. But I expect the Prime Minister honestly to take lead because he is seen as an international statesman in the Middle East and he can do a lot. So kali ni PMX dia tak ada perkiraan politik sangat sebab Pilihan Raya Negeri dah selesai, dia ada 4 tahun lagi untuk mentadbir. So dia mengambil keputusan bahawa tak perlu kita flashy, tak perlu kita populis dalam belanjawan kali ini. Kita buat belanjawan yang sensible. Yeah. MCA kena tetapkan adakah mereka nak jadi junior partner yang sangat-sangat junior dalam coalition ini ataupun yang hidup atas nostalgia dan hubungan lama dalam Barisan Nasional. Why am I not allowed to talk about politics? Tak adalah, patut ingat this is some convention kalangan raja, jangan sentuh politik, raja for above me, politics. No, jangan get involved in politics. Tetapi dalam segi pengetahuan ataupun pandangan, it's okay. I mean, I'm also a citizen of this country. Malah pada waktu itu Syaril, apa yang kritikan yang saya terima bukannya soal terlebih beli. Tak cukup. Beli lagi. Tetapi transaksi di TikTok Shop Malaysia yang saya faham, majoritinya adalah rakyat Malaysia dan penjual Malaysia. Dibeli oleh orang Malaysia of course, dan dibeli daripada penjual Malaysia lah. Throw away the key, rot in hell, rot in jail. Yeah. What have we become? Apa yang dah terjadi kepada politik kita sekarang ni, Syaril? I don't know and I don't think it's very attractive anymore for some people, yeah, including. Kenapa Tuan tak suka saya? Pasal you bertanding dengan anak saya. Lepas tu apa nama? Syaril, hari ini kita rakam pada 15 hari bulan November. Hari ini adalah hari kemerdekaan Palestin. Yeah. So, Dato' Azalina, awak cakap kat saya tadi, res ipsa loquitur, let the facts speak for themselves. Saya jawab, quod erat demonstrandum. Dah dibuktikan hujah saya. Because there's a difference between deciding and doing. Okay? And this is the problem I see with Malaysia. Malaysia has too many plans and policies. Saya nak bagi cadangan humbly lah kepada mereka yang masih rasional dalam Pakatan Harapan. Saya yakin ada ramai. Don't make our mistake lah. Jangan kalau orang kritik tu terus diletakkan sebagai musuh atau lawan. Jadi semasa Sirul dibebaskan, beliau telah mengambil kesempatan dan melarikan diri ke Australia. Allah dan Rasul mutlak. Tapi kepada pemerintah, dia muqayyad. Apa makna muqayyad? Dia terbatas, terhenti berdasarkan hadis la ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada pemerintah dalam perkara derhaka kepada Tuhan. Pandangan saya ialah UMNO kena berhenti ambil shortcut. UMNO kena berhenti fikir, okay, untuk kuat kita kena berpaut pada Pakatan Harapan. Lepas tu ada satu gang cakap untuk kuat kita kena berpaut pada Perikatan Nasional. Berhenti berpaut pada orang lain.
kena fikir apakah masalah kita yang dalam. Zahid, being the consummate political operator that he is, bila dia dah dengar yang PMX akan buat rombakan kabinet, he probably thought to himself, this is my chance to reassert, tell people that, you know, walaupun saya telah melalui pembedahan surgery baru-baru ni, I'm in charge. Yes. I'm not going anywhere. Yeah. Saya bermula di Jakarta. Sudah tentu untuk memahami pilihan raya ini secara menyeluruh tak cukup hanya di ibu negara, tapi kita mula di sini. Apakah topik-topik hangat, apakah isu-isu yang mewarnai kempen pilihan raya pada 14 Februari dan juga pada bulan Jun nanti kalau ada putaran kedua. One of the greatest struggles that we had in politics was being yourself. And one great experience that we've had in Keluar Sekejap is that we can be ourselves. Tuan Guru Haji Hadi telah kata PN tidak amal budaya beli MP. PAS tetap bersedia dan menunggu perubahan kerajaan melalui proses demokrasi dan raja berperlembagaan. Dan kita harap bahawa kita berwaspada dalam dalam kenyataan, pendirian dan reaksi. Jangan sampai ia mengundang kepada keganasan dan juga violence. Untuk makluman, saya boleh share bahawa saya pun telah jemput Rafizi ke Keluar Sekejap dah lama dan kita telah setuju, saya dan Rafizi, bahawa dia akan datang ke Keluar Sekejap lepas badan dia susut 10 kg. Kenapa tak boleh kita buat dua-dua, Tan Sri? Have quota. I know. Have upliftment quota. Ya, tak quota. Sebenarnya, time has come, we don't need quota. Our women are so qualified in everything. Habis cerita. More qualified than the men contemporaries. Untuk episod kali ini, saya bermula bukan di Jakarta tetapi di ibu kota provinsi Jawa Timur, iaitu kota Surabaya. You have a prime minister, like it or not, who is there because of the grace of the monarch. This prime minister did not win the election. He's there because of the grace of the present outgoing monarch. And he wants to stay there, the grace of the incoming monarch. Disebabkan macam saya sebut tadi, mereka nak menang dalam kedua-dua kelompok, jadi dia akan mainkan kedua-dua naratif. Yeah. Pada kelompok yang macam A, dia akan mainkan naratif mungkin bahawa nothing to do with me. Agong yang buat. Yeah. Yeah. Untuk kelompok yang lagi satu. Untuk UMNO. Dia kata, kita dah cuba yang terbaik, collective decision. Agong decide. Dokumen ini boleh dikatakan sebagai dalam bahasa Inggeris lah. Dia ni kadang-kadang politically tone deaf. Oh, do you think mungkin ini peranan dia dalam DAP? Kalau saya nak nakal sikit. Beliau telah mengeluarkan satu kenyataan yang juga agak menarik dan juga satu kenyataan yang kalau zaman dulu disebut oleh PM sebelum-sebelum ini confirm kena bahan. Wow. Tidak ada lagi miskin tegar di KL, Melaka dan Negeri Sembilan. Ini adalah kereta api laju ataupun dipanggil sini kereta api cepat antara Jakarta dan juga Bandung. Kejap lagi saya akan naik. Dia dah pendekkan tempoh masa. Kalau dulu naik kereta dari Jakarta ke Bandung 3 jam, sekarang ni 30 minit. Ni antara projek legasi Presiden Jokowi. Assalamualaikum. Selamat datang ke episod 86 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. KJ kat mana tu KJ? Saya di perantauan. Saya di UK sekarang ni. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-87 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syahril Hamdan. Dan sebenarnya dalam manifesto parti politik masa pilihan raya lepas pun, dia bercakap pasal benda ni. Pasal nak bagi kewarganegaraan yang sama rata kepada ibu ataupun ayah, kan? Saya kata form 3, saya keluar daripada sekolah. Istilahnya lompat pagar sekolah lah. Kawan-kawan lain lompat pagar juga. Dia pergi beli rokok dan sebagainya. Saya lompat pagar, saya pergi ke Rusila. Untuk mendengar kuliah daripada Tuan Guru. Kuliah daripada Tuan Guru. Pada tahun, actually, 1985. Tetapi saya kagum dan saya bangga dengan Datuk Seri Anwar, dan kita bagi kredit, kita puji di mana pujian itu adalah sepatutnya diberi. Dan dalam kes ini memang sepatutnya diberi sebab Yang Berhormat Perdana Menteri tidak berlapik, tidak beralas pendirian Malaysia, malah respons yang diberi oleh Datuk Seri Anwar itu bukan hanya respons 1-2 ayat saja, tetapi respons yang agak panjang lebar dan sangat komprehensif. Kalau Datuk Seri tak invoke hari itu, barangkali saya jadi Presiden UMNO dan mudah untuk menang pilihan raya nanti bersama. Itu kemungkinan. Anwar Ibrahim ni hari, bila dia kena, dipecat. Atas satu jenayah yang dia tak buat dan dia yakin dia betul. Apa langkah dia? Dia buat parti politik. Stand down ni bukan kita mengalah, tuan-tuan. Ya, Akmal,
stand down ni bukan bermaksud pemuda UMNO mengalah. Ni advice daripada abang dulu, mantan ketua pemuda. 10 Perdana Menteri kita ni semuanya daripada satu parti saja. Tak ada. Dari segi realitinya belum ada lagi pun Perdana Menteri yang datang daripada parti yang selain UMNO. Dari segi latar belakang mereka, walaupun dia berada dalam platform yang berlainan, dari segi latar belakangnya datang daripada UMNO. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf sahib batin. We can do better than that lah. Saya kalau ada peluang bertanya dengan seorang tokoh agama, saya nak tanya apakah hukum kalau dalam niat kita adalah untuk mendapat dividen politik melalui dilihat memperjuangkan agama. Maknanya kita jual yang kita memperjuangkan agama, tapi sebenarnya niat kita adalah populariti. I've not been in a situation that would parallel the level of instability and security and catastrophic destruction as Gaza. The one difference with Gaza is there is nowhere that is safe. There is nowhere you can go where there is no risk. Salah dalam hal ini, brother yang kata, oh, not my problem. Yes. Because how can you say it's not your problem? Lima daripada your ministers terlibat dalam benda ni tau. Sebelum ini, maksudnya ramai ahli parlimen hari ini yang dah jadi kerajaan, yang sebelum ini pembangkang, bersorak, bercakap dengan lantang. Hari ini mereka diam seribu bahasa. Nak tukar duit dekat Malaysia, boleh tak saya bawa keluar? Kalau ada sedikit pun sanksi yang saya tak boleh bawa keluar, saya, lebih baik saya tak letak. Lebih baik saya letak di Singapura, walaupun saya nak cari bisnes daripada Malaysia. Akan ini adalah launch bagi kerusi roda. Kerusi roda? Kerusi urut. Kerusi urut. Maybe Syaril nak mula dengan sikit refleksi tentang KS 100. Kita punya perjalanan. Ya, perjalanan kita ini. Mungkin kita nak cakap tentang episod 100 ni. Untuk kali ke 100 ni, saya rasa yang reflection saya adalah tengok balik dari titik mula kita lah. Macam mana kita buat pada episod pertama, kedua sampailah hari ini. KJ daripada bulat menjadi agak slim kembali. So itu adalah satu transformasi transformasi yang disaksikan oleh seluruh penonton keluar sekejap. Yep. Tanggungjawab yang ada atas bahu kita lah untuk membantu influence, mempengaruhi conversations, perbualan dan percakapan, perbahasan, perdebatan mereka yang menonton.